yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini berkenan melantik Tan Sri Muhyiddin Muhammad Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8. Menerusi kenyataan media istana yang dikeluarkan jam 4.29 petang ini, Datuk Pengelola Bijaya Diraja, Datuk Ahmad Fadil Samsudin berkata, istiadat pengurniaan surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan Perdana Menteri akan diadakan esok. Hari ini, Istana Negara menerima senarai pencalonan nama-nama bakal Perdana Menteri daripada ketua-ketua parti politik yang mempunyai wakil dalam Dewan Rakyat dan ahli Dewan Rakyat yang bebas. Proses ini lanjutan titah yang di-Pertuan Agong, di mana ketua parti politik dan ahli Dewan Rakyat yang bebas mengemukakan pencalonan nama ahli Dewan Rakyat sebagai bakal Perdana Menteri. Selepas mendapat respon semua, pada hemat Seri Paduka, ahli Dewan Rakyat yang mungkin mendapat kepercayaan majoriti ialah Tan Sri Muhyiddin Muhammad Yassin yang juga ahli Parlimen Pangok. Ahmad Fadil berkata, pelantikan Muhyiddin yang juga Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia sebagai Perdana Menteri itu dibuat selaras perkara 40-2-E dan perkara 43-2-E Perlembagaan Persekutuan. Proses seterusnya ialah istiadat pengurniaan surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan sebagai Perdana Menteri di Istana Negara pada jam 10.30 pagi esok. Seri Paduka bercerita, proses pelantikan Perdana Menteri tidak boleh dilengahkan kerana negara memerlukan kerajaan demi kesejahteraan rakyat dan negara yang kita cintai bersama. Seri Paduka bercerita bahawa ini adalah keputusan terbaik untuk semua dan Bangida menzahirkan harapan agar kemudahan politik ini berakhir. Ahmad Fadil berkata, Baginda turut menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada rakyat dan semua yang terlibat, khususnya agensi kerajaan, keselamatan dan media. Kemulut politik negara tercetus apabila Tun Dr. Mahathir Mohamad bertindak meletakkan jawatannya pada 24 Februari lalu.